Hello guys, welcome back to my channel. And today, hari ini saya bagi tahu, saya akan cakap dalam sepenuhnya dalam bahasa Melayu sebab ada orang cakap saya tak bangga dengan bahasa saya sendiri. So, hari ini saya buat video ini dalam bahasa Melayu. Okay. So, hari ini saya akan lihat kepada artis baru. Artis baru, nama dia Anis. Saya tak tahu macam mana nak sebut dia. So, yang ni saya tak pernah tengok ataupun dengar ataupun adakah dia artis baru daripada Indonesia. Saya tak tahu. So, hari ni saya akan guide kepada dia. Okay? Okay. Sebelum saya buat reaction, please jangan lupa subscribe and click bell button. Click bell button and share my video. Okay. Okay, let's start. Okay, kita mulakan. 1, 2, 3. Okay. Saya tengok macam umur remaja dalam 16 tahun macam tu kot. Okay, tapi suara dia tak macam umur dia. Okay. As I sink in the sand, watch you slip through my hand. Oh, would I die another day? And 'cause all I do is cry behind this moon. Wish you Okay. First, bagi tahu umur dia berapa dekat komen. And adakah dia artis baru? Tak, saya rasa artis baru sebab ni Indonesian Idol kan. Dia pandai buat expression muka. You know, expression muka tu bonus kepada suara dia dah best. So, sebab kat
expression muka dia tu lagi paham. Okay, saya suka dia. Please bagi tahu mana-mana video lagi untuk saya react kepada dia. So please comment below. Okay, terima kasih kepada yang bagi suggestion supaya react kepada Aneth, I believe. So, okay, bye.